apa saja langkah yang dia nak buat dia mengaitkannya dengan kanda Allah dia mengaitkannya dengan perintah Rasulullah Contohnya, kita kata kalau dia kata bangun pagi nak makan. Jadi makannya apa? Pertama makannya yang halal. Kedua makannya dengan usaha yang sendiri. Kalau boleh, jangan jangan tunggu beli yang dah dimasak orang. Kita tak tahu apa campurannya. Ketiga, dia juga makan mengikut adab-adab yang dipesankan oleh Rasulullah. Adabnya dengan berdoa, dengan cuci tangan, bersama-bersama jemaah dan sebagainya. Tidak mencaci makanan, tidak menghina makanan, tidak menolak kata ini tak sedap, ini sedap dan sebagainya. Ada banyak adab-adab yang harus kita pertahankan untuk membolehkan juadah yang kita hidangkan kepada anak-anak itu. Memang benar-benar juadah yang benar-benar diberkati Allah. Pertama daripada hasilnya Makanan itu dibeli daripada duit yang bagaimana Duit yang halal ataupun duit yang subahah Atau duit yang tidak jelas datangnya Kedua makanannya pasti adalah yang yang paling penting Ialah bersih dan halal Halal dari segi uh, Apa kita kata prosesnya Halal dari segi asalnya Halal dari segi prosesnya Dan halal dari segi masaknya okay, Pengalaman Umi di Singapura oleh kerana ramainya yang yang, yang menyambut itu kebanyakannya bukan Islam maka diberi tugas untuk ke ke Singapura selama enam bulan lama dah lekirnya lah 2000 apa entah 2003 ke 2004 gitu Apabila diraikan oleh orang bukan Islam Maka kalau di Singapura ada satu kedai Kedai makanan India yang Sangat popular namanya Kedai goreng, uh, kedai daun pisang. Kedai daun pisang yang uh, kalau kita masuk dalam restoran memang orangnya ramai, restorannya sangat besar, sambutannya sangat hebat. Okey. Kan dia katanya karinya sedap dan macam-macam lagi sedap. Okey, Umi dalam rombongan itu bersama dengan 5 uh, orang, satu seorang dari Indonesia, seorang dari dari Filipina, seorang dari Vietnam, seorang dari Myanmar. Jadi maknanya kita kata 4 orang, kita kata yang Islamnya ke Umi berdua lah dengan yang Indonesia uh, maka apa yang terjadi dia ajak makan ke situ jadi bila masuk saja ke restoran itu kita sudah nampaklah gambar dewa-dewa sebesar-besarnya lelak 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 contohnya yang membayangkan yang menggambarkan bahawa pemilik kedai itu atau restoran itu bukan Islam okey gambar kuil gambar segala benda lah okey dan kita uh, yang, yang pastinya pakaiannya juga bukanlah pakaian uh, pakaian uh, kita kata makanan Islam. Okey. Jadi setelah masuk itu kita setelah masuk kita nampak okey apa yang uh, bila muka mi nampak macam ragu-ragu, okey ragu-ragu, maka uh, ketua rombongan kata apa doktor jangan susah hati. Ini daging-daging uh, ayam dan A, kambing ke lembu ke a, kambing yang dihidang di restoran ini disembelih oleh orang Islam diambil dari pusat sembelihan orang Islam itu satu bab okey Mereka kata oh that's good okey tapi mimi masih katakan tapi a, walaupun sudah disembelih oleh orang Islam tapi yang masaknya bukan Islam bila yang masaknya bukan Islam Maknanya tak ada bismillahnya dan kita tak tahulah kebersihannya dari segi akidah kita bersih dari segi kotor kuman itu itu mungkin bersih tapi dari segi uh, rohaninya kita tak tahu yang masaknya macam mana dan sebagainya kalau melihat daripada wajah-wajahnya memang, memang memang bukan mamak Melayu bukan mamak Islamlah bukan India Islam bukan um, Amjad. Jadi telah, sebab kata mereka uh, sembelihannya saja dan mereka tidak melihat prosesnya okay? Ya, di, maka apa yang jadi pilihan Akhirnya Umi hanya makan uh, Makan apa kita kata Ikan goreng ataupun ikan kari Ikan saja yang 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 Umi rasa lebih dekat untuk merasa tidak jijik untuk makan. Ini ini satu sikap mungkin tak baik juga tapi sebenarnya kita harus ada rasa ragu-ragu itu. Harus menyemak balik perasaan ragu-ragu itu atau perasaan uh, tidak menerima tiba-tiba atau sengaja-sengaja apa yang ada di depan mata itu adalah satu daripada bukan kata umi baik ke apa tak tapi Allah masih bekalkan uh, perasaan itu perasaan was-was, perasa bukan was-was, perasaan berhati-hati. Berhati-hati. Okey. Ini ya, maka ini ini sebahagian daripada uh, apa kita kata kemahiran kemahuan berfikir yang kita fikirkan untuk meneruskan hidup hari itu. Sama juga kes yang sama, ada satu lagi kedai dipanggil kedai kedai Hailam uh, yang sudah diberikan uh, sijil katanya halal Okey. Jadi dibawalah umi makan di situ dan tapi sayangnya yang yang menyambutnya, yang menghidangnya, yang di dapurnya, yang yang mengurus restoran itu semuanya berseluar pendek. Ha, kalau amu-amu amoy ini yang nampak-nampak ketiak -nampak, lah itulah. Okey. Kalau nyonya-nyonyanya pun yang yang seluar tahu bawah lutut saja gitu. Jadi kalau melihat cara begitu walaupun ada nampak sijil halal dari segi makanannya dari segi makanannya tapi proses yang menyediakannya yang menghidangnya, yang masaknya, yang apanya ha, Itu juga terdetik dalam hati kita Mungkin sebab orang kampung ke Sebab otodok ke apa ke Ataupun apa, apa, otodok artinya hmm, Tak cukup banyak pergaulan ke Jadi umi rasa sangatlah Keberatan seberat-beratnya Untuk nak nak makan tu Tapi maknanya pilihlah rasa-rasa Apa yang agak yang tak ada daging Apa yang agak ah, itu Memang doa dengan Allah berkembung-kembung Berkembung-kembung kata kalau kata kalau balik boleh boleh kolok baliklah rasa-rasa macam nak buat macam Trina Umar buatlah termakan uh, terminum susu uh, yang yang tidak begitu jelas hasilnya ataupun yang dibuka dia masukkan semua tangan dia keluarkan semua apa yang masuk dalam mulutnya tapi ummi tak, tak tak sanggup dia nak buat tak sampai tak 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 ada kekuatan sampai tapi rasa tergilan rasa rasa ragu-ragu itu sangat sangatlah besar. Ini contoh-contoh yang kita kata apabila Nabi pesan bila kamu bangun pagi tapi yang dalam fikiran kamu pertama ialah apa yang kamu buat hari itu nak menjawabnya di akhirat. Kalau kita kata kita berjual Bangun pagi berjual Jual gerai ke makanan ke kuih ke apa ke Yang kita jual itu benar-benar halal Yang kita jual itu benar-benar ikhlas Yang kita jual itu benar-benar bersih Dan yang pentingnya Berjual itu satu ibadah Maknanya jaga auratnya Jaga perpatan tuturannya Jaga cara bungkusnya dan sebagainya Maknanya santunnya ada Tutup auratnya ada Maknanya dari segi persembahan kita kepada perniagaan itu Itu juga dianggap kita memikirkan akhiratnya Lebih kepada daripada, daripada dunianya Kalau inilah pikiran pagi kita Sebelah pagi ni, katalah pagi-pagi kita bangun Nak makan apa ya, nak rasa-rasa nak makan roti canai ha, Pergilah ke kedai mamak, carilah ke kedai mamak yang rasa-rasanya Jelas, nampak islaminya atau bukan kerana orang kata tapi kita kita boleh nampak orangnya macam mana okay? sebab Umi pernah tertanya pada pekerja-pekerja di sebuah restoran nama restoran uh, namanya nama Islam lah okay? tetapi lima orang tukang masaknya lima orang pekerjanya okay? ini mungkin dah pemindah kongsi dah lama, lama dulu tapi mungkin dia ulang kaji lah kita kata semua penulis, uh, dan kebetulan hari itu hari Jumaat okay? Uh, kebetulan juga izin Allahnya depan uh, dalam lima rantai kot ataupun kuat, uh, tak sampai suku, suku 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 kilo apa masjid masjid mi sampai tu waktu solat waktu solat maj, jumaat so sebab nak cari air nak beli air mineral di restoran jadi bila kita dengar sudah ada azan di masjid dan dan mereka semua pakai songkok pakai songkok songkok putih kain tu okey So, Bin pun kata, eh, kenapa lamai sangat di sini? Why you are, kenapa anda di sini lagi? Anda laki-laki. Hari ini hari Jumaat, hari Jumaat, hari laki-laki. Tengah hari mesti ke masjid. Dia cakap kat dia apalah. Ada yang boleh baca Melayu, ada yang tak boleh. So, cakap orang putih juga lah. Why you are here? Big man, Friday is a prayer day for Muslim untuk go to the mosque. You go, go, go. Now, belum lagi solat. Dia kata, sorry puan, kami bukan Islam. Kami bukan Islam Jadi kenapa kamu bekerja di, di restoran Islam? Kami bekerja saja uh, Jadinya yang masak dalam restoran yang namanya restoran Islam itu adalah bukan Islam ha, Ini di antara perkara Kalau kita baru nak pergi makan je Tapi kita sudah memikirkan akhiratnya okay, Kita sudah memikirkan akhirat, akhiratnya Kadang-kadang Umi kata-kata kalau pergi gerak kita tengok kuku dia cukup lah Tengok kukunya. Kukunya panjang ke pendek, bersih ke tidak. Ha, kalau kuku yang depan mata ni tak bersih, yang lain-lain tu cincai bancai lah. Maka kalau kamu memikirkan bila kamu bangun pagi, kamu memikirkan akhiratnya lebih besar, memikirkan apa Allah katanya lebih besar, Okay? Maka apa saja aktiviti yang kamu ada, yang kamu buat, hajat yang kamu kamu hajatkan kepada Allah, yang kamu niatkan, Allah akan pemudah segalanya. Allah akan pemudah segalanya. Katalah kalau nak pergi kerja tapi traffic jam, ya Allah, zikirlah banyak-banyak dalam masa traffic jam, tak payah marah siapa-siapa, tak payah marah tu polis traffic, tak payah kata ini macam-macam lah. Dan kalau orang potong kiu, syukur Alhamdulillah bagi dia dulu. Okay, contohnya. Artinya kita sudah menjaga perjalanan kita itu supaya perjalanan itu tidak bercampur dengan dosa. Perjalanan itu tidak membuat kita buat dosa kering. Ya Allah, orang tu bukan dengar pun kita marah. Tak guna punya driver tak tak kurang ajar punya driver. Untuk apa kita kita maki-maki sedangkan orang tu tak kenal pun. Orang tu tak tak dengar pun contohnya. Maka ini yang kita kata, orang yang bangun paginya menjalankan seluruh aktivitinya dengan mengingat akhirat lebih besar daripada mengingat dunia maka Allah akan pemudahkan semua urusannya pada hari itu dan Allah akan sampaikan semua hajat yang dihajatnya untuk hari itu ini kekuatan okey ini, ini Nabi kata, kemudian sekiranya kamu bangun itu mengingat hal dunia itu jauh lebih besar daripada akhirat, maka selalunya Allah akan bagi kesulitan-kesulitan kesulitan demi kesulitan yang akhirnya kadang-kadang dia tidak lagi memikir tentang akhiratnya kerana terlalu banyak masalah yang dipikirkan tanpa mengingat bahawa yang harus diingat dalam kita menjalankan tugas adalah mengingat siapa pengurus kita. Siapa yang urus kita? Kamu kita tak mampu urus diri sendiri. Ya Allah ya Bari yang Maha mengurus sebab itu buka mata ya Allah tolong bangun aku, bantu aku untuk mengurus diri aku. Kaulah pengurus teragung. Jangan serahkan aku kepada diri aku walaupun sesaat, walaupun sekelip mata. Ha, itu nak menunjukkan pada kita, bangun pagi saja kita sudah ingat akhirat. Ya Allah andai kata ini hari terakhir jadikan semua ibadah aku hari ini adalah hari yang terbaik, ibadah yang terbaik. Kita tak tahu entah-entah hari ini hari ter Akhir entah entah ini sembang ter terakhir. Ha, ini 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 yang mendorong kita. Sebab itu kita kata yang paling sulit dijaga dalam beribadah atau yang paling sulit dijaga dalam kehidupan ialah isti, istiqomah. Istiqomah maknanya menjalankan tugas itu dengan penuh rela dengan kerana Allah dan membuatnya dengan sebaik mungkin. Ini kekuatan yang nak diangkat. Jadi kita katakan sekali lagi tolong bangun waktu pagi ingat akhirat dalam semua proses kita. Semua proses nak marah ya Allah pagi-pagi nak marah jangan ya Allah, berkah hilang ya Allah bagi aku pagi ini pagi yang berkah ya Allah. Sebab itu solat duha dulu secepatnya kalau boleh. Kalau yang masuk pukul 8.07.40 sudah duha. Ah tengok je waktu waktu duhanya berubah berubah kan. Kalau boleh kita kalau boleh jangan ditinggal lagi solat duha tu dulu. Buatlah macam mana pun usahanya tampung lah Kalau katakan -kata mula bekerja pukul tujuh setengah Maka ambil lah lima minit atau sepuluh minit Untuk kita buat solat doha dulu Ataupun yang masuk pukul lapan setengah Sempat sangat Kalau kita fokus Kalau tak fokus tak lepas Kalau tak ingat tak lepas Sebab itu kita kata istiqomah itu sangat sulit Nak kita membuat sesuatu yang baik itu Yang serupa ikut masa ikut jadual itu sangat sulit kalau tidak dapat bantuan Allah, tidak dapat hidayah Allah, kita tak mampu nak istiqomah. Sebab itu hari-hari doa mesti masuk ya Allah ya Tuhanku, jadikan aku istiqomah dalam ibadah. Apa saja ibadah yang kita buat doa ya Allah, bagi aku istiqomah ya Allah. Masak aja kita kadang-kadang jemu. Masak aja kadang-kadang kita penat apa sebab Ha, kalau kita tak ingat kita isi koma masak itu ibadah nasi makanan yang nak masuk dalam perut kita itu nasi yang ikhlas dimasak makanan sedap tak sedap nombor 10 kalau sendiri masak mesti sedap patutnya atau kalau orang lain masak pun sedap patutnya maka yang buat makanan sedap bukan sebab makanan itu sebab kita kalau kita makan dalam keadaan gembira insyaallah sedap sebab itu Umi pengalaman dimakan di bendang kata orang. Makan di sawah-sawah. Padahal kan panggang je kan bakar je. Sambal-sambal je kan sambal-sambal berlimbing saja. Tapi tak sampai sekarang rasa rasa sedap rasa lazatnya makan di bendang itu, makan di dangau itu, fuh tak boleh dilupakan. Contohnya, sebab makanannya taklah berapa sedap sangat, tetapi sebab kita sedap makan ketika itu. Maka sekali lagi ketika masak, ketika mengemas, ya Allah letihnya mengemas hari ngemasnya tak payahlah itu kan tidur juga balik. Nak tak payah lipat selimut itu malang kan nak pakai juga balik ah jangan. Maka sekali lagi istiqomah merupakan modal paling besar.